Okay, yang bagusnya topik function ni dia buat chapter pertama. Sama macam matematik. Matematik, apa tu topik dia apa? Quadratic function with one in one variable. Kan? So, ada sama. Kaitan. Ada kaitan. Dia tak sama exactly tapi ada kaitan. Alright. Boleh nampak skrin? Boleh. Okay, function. Alright, now. What is a function? So, function, we can take a look at it as the machine. Function like a machine. Take a look at this. Ada gear dalam ni. Ada gear dalam function ni. So, you have to view function like a machine. Machine producing something. So, you put an input. You put something to the machine and the machine will produce an output. Contohnya lah, kata you put in tepung, ubi kentang, ada serbuk kari sikit, garam, gula, air. Dia keluar apa? Dia keluar curry puff. Macam itulah contohnya. Itu is a function. Itu cara kita nak memvisualisekan. This is how we visualize function. Okay, it's a machine. Any input that thrown into it, it will produce an output. It doesn't matter what input it is. Okay, anything you put into it, it will produce something. So input could be x, okay, and a function, and output is y, and the function itself can be something like this. You take in an input, multiply by 2, and then minus 3. Okay, darab berdua, kemudian darab dengan 2, kemudian tolak 3. So itu ini satu one example of a function. So for this function, we could say that it takes in x and take x multiply by 2 and then minus 3. So your output would be y equal to 2x minus 3. Okay. And the function notation, you can write the notation like this, okay? F, x, ada colon itu, x, and then pointing to x minus 3. So this depicts that x is the input. An input that is being put into the function. And the function f will produce an output. Another way of writing it is using this function notation like this lah. F, x equal to 2x minus 3. So this is a function notation. Next. Okay, let's explain a bit about function. Let's consider a function yang tadi tu lah. Yang kita discuss tadi. Function fx itu 2x minus 3. And we let itu y... Yeah? Itu contoh je kan? 2x tolak 3 tu contoh je kan? Contoh saja. Yeah, ni contoh saja. 2x minus 3 contoh. It can be any function at all lah. Can be quadratic function in one variable. Boleh jadi. Boleh jadi polynomial function. Boleh jadi macam-macam. Okay? So kita tengok, kita bubuhkan input dia 0, 1, 2 dan 3. Okay. Dan berapa jadi nilai? Saya dah ada table kat sini, dah ada jadual kat situ dah. Kalau x bersama dengan 0. Jadi macam ni, saya ada tulis kat sini lah. Fx bersamaan dengan 2x tolak 3. Okay, jadi f 0 jadi berapa? F kosong mana 2 darab kosong tolak 3, iaitu bersamaan tolak 3. Jadi sini tolak 3 lah. Okey tak ni? Boleh, itu betul. F1 is 2 times 1 minus 3. So it takes in 1 as the input, multiply by 3, multiply by 2 minus 3 becomes minus 1. So it is minus 1. So F2 berapa ni? Kalau F2 berapa? 1. Jadi 2 darab 2 tolak 3. Jadi 4 tolak 3 iaitu 1. Ya, yeah, 1. So F3 6 jadi 6, 6 tolak 3. 6 tolak 3. 3. Jadi 3. Exactly. So 3 sini. Itu dia punya jadual. So we can plot a graph. Okay, itu point yang pertama. 0 negatif 3. Kemudian yang merah tu, yang kedua tu 1 negatif 1. Nampak tak di situ poin-poin merah tu? Saya letak kat sini poin merah. Nampak tak saya letak poin merah sini? Nampak. Nampak. Okey. 2 1 kemudian 3 1. Kemudian kita boleh sambungkan garisan tu, poin tu jadi satu garisan.
This is your line, your line graph for y equal to 2x minus 3. Okay. Sekarang kita tengok diagram sini. Ada set x, set y. Set x dengan set y. Set x ni adalah input kepada fungsi yang kita letak tadi. 0, 1, 2, 3. And dia dah memetakan kepada negatif 3, negatif 1, 1 dan 3. Macam ni lah. Okay, kalau 0, fx dia jadi negatif 3. Kalau x 1, fx dia negatif 1. Kalau 2 jadi 1. Kalau bubuh 3, dia jadi 3. So, dia ni dia memetakan. Ataupun, saya delete sekejap sini ya. Oops, tak boleh nak delete sekejap. Nak bagi ruang kosong sikit sini. Okay. So, kita katakan each element in X. Each element. Element ni dalam ni lah. 0, 1, 2, 3. Itu element yang kita panggil sebagai objek. Dalam X, dalam set X saja kita panggil objek. Is map to one and only one element in Y ataupun image. Okay. Dalam ni ada objek. Element dalam X ada objek dan element dalam Y ada image. Element dalam ni dipanggil image. Images lah, plural lah. Sebab ini objek, ada banyak objek. Image pun ada banyak, so we call it images. Okay. So now we have set X. Dalam set X tu ada objek. Dalam set Y ada images. Okay, boleh faham so far eh? Faham. Ini ulang kaji lah ni. Okay, explaining functions. Macam saya cakap tadi, a function is like a machine processing any input thrown into it and producing only one output. Penting sini nak katakan only one output. Ya? Only one output. Dia tak boleh keluar lebih daripada satu output. Kalau lebih daripada satu output, dia bukan dah function. All inputs will produce their respective output without exception. Maknanya kesemuanya sekali will be, semua input yang dia masuk dalam fungsi, semuanya akan jadi output. Kalau ada satu input, dia tak jadi output, itu bukan fungsi. Next point, if exists any input that has no output, then it is not a function. Mana semua sekali diproses masuk. If any input produces two or more outputs, satu input masuk, yang keluar ada dua, tiga. It's not a function. A function can be depicted as one-to-one relationship or many-to-one relationship. Okay, so far ni dah tahu dah apa dia one-to-one relationship dengan many-to-one? Tahu. Dah tahu kan? Okay, dah belajar dah. Okay, jap sekejap. Senang sikit kerja saya. Alright. Only many... ada silap sekejap eh. Betul kan? Many to one. Many to many. Many to many. Many to... One to many. One betul lah. One to many. Many to many relationship. Not function. Okay, sekejap eh. Sini. Yang tadi tu betul lah. Okay. One to many relationship and many to many relationship are not function. One to many bukan function. Many to many pun bukan function. Okay, boleh faham tu? Syafi? Faham, ya. Alright. Kita tengok example 1. Are the following relation a function? Explain. Kita tengok A dulu ya. Kita tengok A. Tengok kat sini A, dia ada set X dia 2 map kepada 8, 5 map kepada 20, 6 map kepada 24. Nampak macam semua objek, all objects are being mapped to one images. One object is mapped to one image. Okay. So, rasa-rasanya ni, Syafi, ini function ke bukan function? Function tu. Function, exactly. Yes, but one to function. One. Yes, sebab dia one to one. Each object is mapped to only one image. Dia satu saja. So, itu memang function.
B pula, cuba tengok. 4 map to 2, 8 map to 2, 18 map to 3 and 9. So is this a function or not a function? No. Not a function. Kenapa? Sebab 4 dengan 8 tu dia 18 tu dia share 2 image. Yeah. There is nothing wrong about 4 dengan 8. 4 dengan 8 dia map kepada 2 tu is okay. Ah tu boleh. Ah boleh, tapi 18 ni. Ah sebab dia one too many, one too many tak boleh. Ah one too many tak boleh, exactly betul. So this is no. Object 18 is mapped to 2 images. So tak boleh eh? Tak boleh. C pula. 1 map to A, 3 and 7 map to B. 9 is not mapped to anything. Oh, so is this a function? No. No, kenapa? Sebab 9 is not mapped to any image. Yes, exactly. 9 is not mapped to any image at all. So, it is not a function. Okay? Alright. D pula. A map to 4, B map to 4 juga. 10 is not being mapped. C is mapped to 12. So, ini function ke tak? Yes. Yes. Ini orang panggil many to 1. Many to 1. So, this is a function. Yes. Each object is mapped to only one image. Itu yang penting. Yang penting dia, setiap objek dia mapped to one image. Tak kira lah image tu kongsi dengan beberapa objek. It doesn't really matter. As long as satu object map to one image. Itu saja. So, okay. Syafiq dah faham lah pasal function ni. Alright. Vertical line test. Okay, vertical line test ni is used to test for function through their graph. Okay, tadi kita kita test fungsi menggunakan gambar rejah ni. Ini senang kita dapat tahu one to one, many to one, one to many or many to many. It's very... Orang kata apa tu, secara visualnya kita dah nampak dah. Tapi bila kita menggunakan graf, dia ada sedikit cabaran dia. So cabaran dia apa? Kita guna vertical line test lah. Sebab dalam bila kita tengok gambar rajah graf saja, kita dah rasa keliru sangat dah. Nanti saya tunjukkan gambar rajahnya lah. Contoh-contohnya. Alright. If the vertical line cuts only one point on the graph. Ha, ini yang penting ni. If the vertical line cuts only one at one point on the graph, then the relation is a function. Kalau dia vertical line tu maksudnya line yang apa panggil mencangcang. Garisan mencangcang, garisan yang menegak macam tiang bendera lah. Tiang bendera tu menegak kan. Ha, itu vertical line lah. Ha, kita guna vertical line. Nanti saya tunjuk gambar rajah dia. If the vertical line does not cut the graph at any point or cuts more than one point, then the graph is not a function. Okay, saya tunjukkan contoh. Contohnya ni. Cuba tengok sini. Ini vertical line yang kita cakap tadi tu. Ini pula dia punya curve. The curve of the graph. So, kalaulah kita bergerak-gerakkan line ni dekat mana-mana pun, pada pasir X, dia akan pintas satu point saja kan. Macam ni contohnya, dia pintas kat situ. Nampak tak tu? Satu point saja. Jadi ini adalah this is a function. Tapi is it one to one or many to one? Ini yang kita panggil sebagai many to one. Sebab apa? Sebab ada output y. Contohnya y bersamaan kosong, dia apa tu? Ada satu value kat sini untuk X dan satu lagi value untuk X. So, ada dua value untuk X memetakan kepada Y bersama kosong. So, this is a many to one relationship. So, this is a function, many to one. Mungkin saya tulis kat situ lah. Sekejap. Many to one. So, this is a function. Okey, contoh kedua. Ni. Garis lengkung macam juga garisan yang belah kiri ni, tapi dia terbaring. Terbaring macam ni. Dalam kalau kita bubuh vertical line, ni line merah ni, kalau kita drag across. Sekarang ni tengok dia tidak langsung cut the curve yang biru tu. Dia langsung tak memintas. Kalau kita letak vertical line kat sini, dia akan pintas dua pula dah.
So, ini yang kita panggil sebagai one to many. One to many ni. One to many relationship. So, not a function. Boleh faham tak, Syafi? Faham, ya, faham. Alright. Dan contoh ketiga, ha, ini graf ni, graf ni Syafi takkan belajarlah untuk SPM ni. Ha. Graf yang pertama yang kedua tu akan belajar insya-Allah, tapi graf yang ni selalunya masuk pra universiti nanti baru belajar bentuk warna bulat, bujur macam tu. Ha, cuba tengok sini, the line dia cuts across two points. Ini sebenarnya kita panggil sebagai many to many. Many to many. Not a function. Not a function. Sebenarnya diagram ni kita kena ada pengalaman sikit. Kita nak tahu sama ada ni many to one, one to one, one to many or many to many. Macam ni many to many sebab kalau kita buat garisan apa tu horizontal pula, dia akan cut across two points. So sebab tu dia katakan many to many. Macam yang graf kedua ni dia one to many. Sebab di sini dia cut satu point saja. Kalau vertical line dia akan cut dua point ataupun mungkin tak ada point. Alright. One to one macam mana rupanya? One to one ni macamnya macam ni lah. Satu lukis je lah. Sketch. One to one ni kalau graf dia linear macam ni. Ni memang one to one. Ini one to one. Linear function. Okay, ada apa-apa nak tanya di sini? Tak ada, aku faham. Saya faham lagi, eh? Alright, good. Okay, kita tengok contoh. Alright. Which of the following graph represent a function? Kita tengok yang pertama. Yang pertama ni, sebenarnya contoh ni saya ambil daripada buku teks tau. Saya ambil terus daripada kutek ni. Function yang pertama ni, dia complicated sikit. Sekali lagi, fungsi macam ni, Syafi tak belajar masa SPM. Saya rasa tak belajar kot. Ini kita panggil sebagai reciprocal function ni. Primacy insyaAllah belajar. Dalam sekolah menengah tak belajar rasanya. Reciprocal function. Kadang-kadang kita panggil rational function. Rational function. Okay. Dia ni complicated sikit. Sebab ini function tau. Saya delete balik lah ini. Sebab saya nak guna ruang tu. Oh Allah Allah. Sekejap. Sebab nak kena guna ruang ni. This is a function. Dia macam ni tau. Tengok sini. Yes, it is a function. Kalau kita buat vertical line test, okay, dia akan meminta satu point. Saya letakkanlah. Letak kat sini, dia akan keluar sini. Letak kat sini, dia akan keluar sini. Letak kat sini, dia akan keluar sini. Satu point saja. Dia tak akan keluar many point. Kecuali garis warna hitam ni. Ini complicated sikit. Dia tak sentuh, dia tak akan memeta pada mana-mana pun. Ini garisan ni dipanggil sebagai asymptote. Ini complicated sikit, dia tak sama macam yang line ni. Ini kita panggil line ni sebagai asymptote. Sekejap eh. Asymptote nama dia. Walaupun X bersamaan satu ni tidak memetakan pada Y, tapi dia still dikira sebagai satu fungsi. Dia dikira sebagai fasa function. Sebab apa eh? Fungsi ni sebenarnya nama dia, ni dia. Fx sama dengan x per x tolak 1. Sebab apa? Sebab dia ada discontinuity. Ni discontinuity ni. Saya notekan dia. X plus 1 at the point is discontinuity. Discontinuity ni maksudnya dia terputus sekejap. Kemudian disambung balik. Okey. Sebab apa? Garisan ni dia akan terus forever tau. Dia akan pergi sampai ke infinity.
kat sini dia ke minus infinity. Dia apa akan bagi terus? Dia akan rapat sangat dengan asintot x masa mawar ni. Dia akan jadi rapat betul. Dia akan rapat-rapat dan rapat-rapat sangat. Tersangat-sangat rapat. Tapi dia tak langsung menyentuh garisan x bersama satu ni. Sama juga dekat minus infinity ni. Dia apabila dia pergi terus ke bawah, dia akan tersangat rapat dengan garisan asintot dia. Sangat-sangat rapat. Tapi dia tak menyentuh langsung. Jadi ini complicated sikit. Nanti kita akan belajar. Bukan SPM lah. Tapi mungkin dalam topik pembezaan tahun depan mungkin ada belajar, mungkin ada sentuh sedikit lah, mungkin. Yeah, otherwise prior university saja ni. So ini complicated case, tapi dia still a function. Okay tak? Dia complicated sedikit lah, Syafi. Okay. Ini contoh saya ambil dari buku teks ni. Sebab buku teks tunjuk ni saya terpaksa tunjuk juga. Sebenarnya saya tak prefer nak tunjuk graf ni sangat. Sebab apa? Sebab dia complicated. Okay, graf yang B ni definitely is a function. Sebab kalau kita bubuh kat mana-mana line, dia akan memetakan pada satu saja, satu saja, satu, satu saja. Definitely a function. So yes, vertical line test will show that every value of x will map to only one value of y. So satu saja. Okay, C. C ni function ke bukan function ni, Syafi? Bukan. Okay, no. Sorry. Ini persamaan graf ni. Dia ada modulus. Syafi tahu tak modulus apa dia? Lengkung. Tak ni, ada garisan macam ni. Fx sama dengan modulus. X tambah 1. Tahu kan? Dia menukarkan apa saja di dalam ni menjadi positif. Semua positif jadi. Sebab tu lah dalam graf ni tak ada pun line yang pergi ke bawah paksi y, paksi x. Sebab di bawah paksi x adalah nilai negatif. Sebab tu dia pantulkan semula ke atas. Sebab ada modulus. Okay, yang ketiga ni memang bukan fungsi sebab vertical line test will show that when x is greater than 0. Okay, bila x greater than 0 belah sini, dia akan memetakan kepada 2. Apa tu? Many to 1. Tetapi kalau x is less than 0 sebelah sini, dia tak map ke apa-apa pun. Does not map to any value of y. Jadi itulah sebabnya. Cikgu. Ya. Memang semua vertical line test tu semua menegak je. Tak ada yang mencancang. Tapi yang bawah. Yang mana dia? Vertical line test lah. Semua memang menegak je. Ya, menegak saja. Vertical line memang menegak saja. Ada mencancang. Dia tak ada mencancang. Dia tak ada horizontal. Dia memang menegak saja. Horizontal test tu, itu lain cerita. Itu bukan skop dalam course ni. Kita tengok pada vertical line test saja buat masa ni. Memang menegak saja. Okay? Ada apa lagi nak tanya? Tak ada. Okay, good. Okay, sekejap Tengok saya material sekejap. Okay. Alright. Contoh yang berikutnya. Example 3. Based on the diagram on the right, write the relation for function g. Function g, inilah. Function g ni. By using the function notation. Dia nak fungsi notation. Okay. Kita tengok sini. Sini kita kena kaji sikit lah. Okay. Tengok laser pointer. Tengok. Minus 3 is mapped to 9. 3 is also mapped to 9. 2 is mapped to 4 and 5 is mapped to 25. Rasa-rasanya lah kan, fungsi apa benda ni? Kalau kita tengok clue dia, ini katakanlah ini set X, ini X, ini Y. Minus 3 pada 9, 3 pun 9. Nampak macam minus 3 kuasa 2 equal to 9, betul tak? Minus 3 squared is equal to 9 kan? Betul tak? Betul. 3 kuasa 2? 3 squared is? 9. 9 also? 2 squared? 4. 5 squared?
Jap. 5 square 25. 5 times 5 is 25. Okay. So, fungsi ini sebenarnya adalah kuasa 2 lah. Okay. X kuasa 2. Itu dia maksud dia. Dia masuk dalam tu. So, kita kena tulis dalam bentuk notasi fungsi. Function notation. So, macam mana fungsi dia? G is a function. Ni cara pertama. Gx. G. Double colon. Buat anak panah macam ni. Kepada X kuasa 2. The other way around. The, satu lagi cara. Is G. G dalam kurungan X. Yeah. Dan guna, kita guna tanda sama juga. Sama juga. X kuasa 2. Jadi inilah caranya. Okay. Okay. Alright. Okay, sekarang ni latihan. Latihan saya nak Syafiq jawab lah. Okay, state whether each of the following relation is a function. State your reason. Okay, A. Is it a function? A. Function. It's a function. Eh? Kenapa dia function? Sebab one to one. It's a function. One to one. Relationship. Okay. B pula. Oh, sorry. A ni ialah one half of. Nampak dah? One half of. Maknanya dua jadi satu. Dua separuh daripada dua ada satu. Separuh daripada empat jadi dua. Separuh daripada enam jadi tiga. Okay, B ni pula is a square of. Square of ni maksudnya square of minus two is four. Square of two is four. Square of three is nine. So, ini fungsi, function or not? Function. Function. Reason? Many to one relationship. Many to one. Many to one relationship. Very good. Okay. C. Is it a function or not a function? Not. Not a function. Not a function. Sorry. Yeah. Not a function. Sebab apa? One to many. One to many. Relationship. Yes. Okay, this is straightforward. Alright. Guna diagram memang senang. Kita nak tengok fungsi ke tak fungsi. Okay, seterusnya kita guna graf pula. Determine whether each of the following graph is a function by using the vertical line test. Okay, take a look at A. Is this a function, Syafiq? Yes. It is a function, yeah? Okay, kita gunalah apa? Vertical line test. Okay, satu saja. Sini, situ, situ. Maknanya kesemuanya pun dia hanya memetakan kepada satu saja image. Setiap objek pada X memetakan hanya satu saja image pada Y. Okay, B pula. Is this a function or not a function? Not. Not a function. Not a function. Okay, kalau kita gunakan vertical line test, sini dia pertama satu. Sini dia pertama satu. Tetapi masalahnya dekat sini. Dia peta kepada tiga terus kat sini. Dia boleh peta kepada satu, boleh peta kepada dua, boleh peta kepada tiga images. So, itulah dia. Dia bukan fungsi. Alright. Yang C ni, is it a function or not? Function. It is a function, yes. Function. Sama juga reason dia. Vertical line dia akan cut satu. Kecuali pada asymptote tu. X bersamaan dua tu asymptote. Ni. X equal to 2 is an asymptote. Dah. Idiom salah dah. Asymptote. Asymptote.
So ini as a function. Okay, very well. Okay. Soalan ketiga. By using a function notation, express h in terms of x for each of the following arrow diagram. Ini susah sikit ni. Cuba tengok A. Kalau A tu HX tu 1 per X. 1 per X. Betul tu. 1 per X. Ini pun 1 per X ni. Saya nak cerita sikit tentang 1 per X ni. Important . Tengok ni. 2 dia jadi 1 per 2. 3 jadi 1 per 3. 5 jadi 1 per 5. Cuba. Saya nak tunjuk satu graf . Mana dia? Sekejap. Mana dia? Ni dia. Saya nak guna Desmos. Desmos tahu tak Desmos ni? Pernah tengok tak? Saya pernah tengok. Tengok Y bersamaan 1 per X. Tengok macam bentuk ni macam mana. Ni dia bentuk dia. Ini satu fungsi. Okey. Tetapi pada paksi Y ni, dia tidak memetakan. Mana X itu 0. Apabila X bersamaan dengan 0, dia tidak memetakan pada apa-apa nilai Y. Cubalah tengok balik. Tengok sampai atas tu. Dia nampak ke tak tu? Dia langsung tak menyentuh paksi Y, tetapi dia akan sangat rapat. Dia rapat sungguh. Tengok buat garis warna hitam tu. Nampak tak? Nampak. Itu paksi Y ni. Garisan Y ni dia punya curve. Dia rapat sangat paksi Y. Tapi tak akan menyentuh. Ever. Tak akan menyentuh langsung. Sama juga pada Y negative infinity ni. Dia nampak macam dah bersentuh dengan Y. Dia nampak macam garisan tu dah jadi paksi Y. Tapi sebenarnya tidak. Dia hanya rapat saja. Sama juga tadi, satu lagi graf tadi yang kita belajar tadi, Y bersama dengan X bahagi X tolak 1. Ini graf yang tadi kita tengok tu. Saya ni sekejap tutup ni. Macam ni bentuknya. Asimtot dia kat sini. X bersama 1, itu asimtot dia. Dia pergilah minus infinity. Dia nampak macam X bersama dengan negatif 1, tapi sebenarnya tidak. Dia hanya rapat saja dengan negatif 1, tapi tidak. Rapat dengan X bersamaan 1 tetapi tidak. Sama juga dengan infinity. Dia dah jadi macam X bersamaan 1 tapi tidak. Dia hanya rapat saja. So inilah dia reciprocal function. Function juga. Tetapi ada value of X yang tidak memetakan pada Y langsung. Sebab dia ada discontinuity. Alright. Okay, hx is 1 over x. Okay. Alhamdulillah. Okay, tengok B pula. Macam mana ni? B. Wait. Kuasa 2. Hx sama dengan x kuasa 2. X kuasa 2. Yes. Ini complicated sikit. Mungkin Syafiq tak nampak. Dia bukan X2. Kalau lah X2 kan, 5 ni supposedly dia akan petik kepada 25 kan? Sebab dia bukan X2. Apa yang nampak? Yang Syafiq nampak? 5 pada 5. 4 pada 4. Negatif 4 jadi 4. Negatif 5 jadi 5. Kalau kos 1 tak boleh. Kuasa 1 pun tak boleh juga. Kalau negatif 5 kata kan. Negatif 5 kuasa 1 jadi negatif 5 juga. Tapi dia map pada 5. Dia ada ni kot. Apa yang garisan tu? Modulus. Modulus. Jadi modulus. Yes, betul. Bawa betul. Modulus X. Itu dia fungsi dia. Modulus X. Maknanya kalau H negatif 5 bersama dengan modulus negatif 5.
Moderator 5 sama dengan 5. Ha, sebab tu dia map 5 kepada 5. Negatif 5 kepada 5. Eh? Sama juga dengan H14. H-4 is modulus of negative 4, which is equal to 4. Kalau H4, you've got modulus of 4. Modulus of 4 is still 4. F5, modulus of 5. Still 5. Jadi betul lah ni. Okay, jadi kita kena tengoklah dia punya objek dia punya image dia, apa yang rasanya logik, itulah dia. Jadi di sini memang nampak jelas lah. Fungsi H ni adalah fungsi modulus kepada X. Okay, very good. Ah, yang ni tough ni, C ni. HX apa dia? Kena fikir sikit. Ini memang susah sikit eh. 3, negatif 3 akan peta kepada negatif 27. Negatif 2 ke negatif 8. 1 ke 1. 4 ke 64. Kalaulah ada 2 di dalam ni kan, dia akan mapkan kepada 8. Tapi 2 tu tak ada dalam tu. Tak dapat. Kalau kosong, dia akan peta kepada kosong juga. Kosong kepada kosong. Kosong. Tapi tak ada kosong kan. Jadi HX is equal to X kuasa 3. Kuasa 3. Cuba tengok. X negative, H negative 3 is equal to negative 3 cube. Negative 3 cube is what? Negative 3 times negative 3 times negative 3 is equal to negative 27. Nampak tak? Nampak. H negative 2 is negative 2 cube. Then it's negative 2 times negative 2 times negative 2 equals negative 8. Alah, tak nampak. Ini pula 1 kosa 3, jadi 1 lah. Saya lupa 1 dan 3 tu dia, 1 kosa 3 dan 1. Bukan 3. Satu kuasa 3 tu satu, saya lupa. Itulah pasal. Saya nampak dah yang kuasa 3 tu kalau kuasa 3 tu berujuk dapat. Ini confused kan? Confused. Okay. H4, 4 kuasa 3. 4 kuasa 3 bersama dengan 64. Gitu. Okay, very good. Alright. Next. Ada apa pun nak tanya lah sini? Ada. Okay, straightforward. Okay, discrete function and continuous function. Ini dah belajar kat sekolah kan? Tahu tak discrete function dengan continuous function? Dah belajar kot, dia tak ingat. Tak ingat ni? Okay, let me. Tak apa, saya ceritakan semula. Discrete function. Okay, with distinct and separate values. Okay, distinct values ni maksudnya dia punya value dia separate lah. Dia punya asing. Dia tak boleh. Macam contohnya, macam bilangan murid dalam kelas. Okay, bilangan murid dalam kelas boleh jadi 1, 2, 3, 4, 5 dan seterusnya kan, Syafiq? Boleh tak bilangan murid ada 1.5, 1/4, 1/3? Tak ada kan? Itu yang dikatakan dia distinct. Itu yang dikatakan sebagai distinct
and separate values. Distinct, separate values. Dia tak ada. Nothing in between. Satu, dua, tiga murid ada. Satu setengah murid tak wujud. Kecuali kalau kita ambil seorang murid, kita potong dua. Jadilah setengah murid. Tapi tak ada kan? Dari sebab itulah dikatakan distinct and separate values. Dia itu dipanggil sebagai discrete. Okay, dalam matematik ni, discrete mathematics ni satu topik yang besar tau. Discrete maths. Discrete maths. Discrete maths ada belajar tak form 4 eh? Sekejap eh. Discrete maths rasa macam tak belajar kat form 4. Rasanya belajar form 5 ada belajar. Belajar dalam topik permutation and combination. Mutation and combination. Kemudian Allah apa lagi satu? Probability distribution. Itu part of discrete maths. Discrete dengan continuous ni memang ada disiplin yang berlainan sedikit lah. Okay. Alright. So itu dia distinct and separate values. Apa maksud dia? Distinct. Apa maksudnya separate? Eh? Dia asing. Dia tak boleh sekali. Okay. Have scatter plot as graph. Dia tak ada garisan lengkung macam continuous function. Nanti saya tunjuklah dia contoh. Okay, example. Number of chairs produced in a day versus number of workers. Maksudnya, di sini kilang lah, kilang perabot lah. Eh? Buat kerusi. Dibina kerusi. Jadi, makin ramai kita letak pekerja, makin banyaklah kerusi. Tapi, yet again, number of workers and number of chairs are distinct. Number of workers and number of chairs are distinct. Maknanya, kita ada seorang pekerja, dua orang pekerja, tiga orang pekerja. Kita tak mungkin ada satu setengah pekerja. Kita tak mungkin ada 2.6 pekerja. Tidak ada. Kita ada 1, 2, 3, 4, 5 macam tu. Kerusi pun macam tu juga. Kalau dah siap satu kerusi, satu kerusi lah. Mana ada satu kerusi setengah. Satu kerusi, dua kerusi macam tu. Jadi graf dia mungkin kelihatan macam ni. Okay. Number of workers pada X, paksi X. Sekejap. Number of workers dekat paksi X. Number of chairs produced in a day paksi Y. Dan ini yang dikatakan sebagai scatter plot ni. Dia ada titik, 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 titik. Banyak-banyak dalam satah ke atas tu. Ini yang dipanggil sebagai scatter plot. Dia, kita boleh sambungkan garisan ni. Hanya sambung menggunakan garisan lurus lah. Kita boleh sambungkan dia. Tapi kita tak boleh mengatakan di antara satu dan dua pekerja tu dia punya bilangan kerusinya ada satu value. Tidak boleh. Sebab semuanya nilai dia adalah distinct. Bilangan pekerja adalah distinct. Bukan continuous. Okay, continuous pula. Continuous ni maksudnya bersambung lah. Okay. Mungkin saya letakkan jugalah. Maksudnya distinct ni tu dalam hijau lah. Nilai yang asing. Nilai yang terasing. Continuous ni pula nilai yang bersambung lah macam mana. Continuous. Tak apalah kita guna perkataan bersambung dululah. Dia tidak putus. Tidak putus. Continuous function. Continuous function ni senang je. Kita tengok banyak dah example continuous function ni. Dah banyak sangat dah. Okay. Takes on any number as input within a certain interval ataupun within a certain range. Semua pun boleh masuklah sebagai input. Satu ke dua ke, satu setengah ke, satu per tiga ke. 3.14 nilai pi ke, semua pun dia boleh masuk dalam function dia. Dan dia akan keluarkan, akan hasilkan satu output. Graf dia. Graf dia akan ada line ataupun curve, garisan lengkung. Line macam contohnya straight line. Straight line macam tu. Ataupun curve. Ataupun curve macam ni. Itu curve, garisan lengkung.
straight line ke garis yang lurus? Curve ni garis yang lengkung. Okay. Contoh, example. Ini biasa kita tengok. Ini quadratic function in one variable. Kita dah belajar dalam subjek matematik. Quadratic function ni. X kuasa 2 tolak 2X tambah 1. So, contoh graf ni macam ni. Ini adalah graf untuk X kuasa 2 tolak 2X tambah 1. You see, dia ada garisan lengkung. Dia tak ada titik-titik distinct macam discrete. Dia tak ada ini, macam ni. Kalau ada pun, sengaja kita untuk cari data dia saja. Tapi data-data dia, titik-titik dia boleh disambung dengan garisan lengkung. Itu yang dipanggil sebagai continuous function. Okey, boleh faham, Syafi? Boleh. Okey. Dah tahu dah domain discrete function, continuous function, kita tengok domain and range of a function. Okey, saya ambil dia punya definisi daripada textbooks. Definition, textbook definition. In general, the domain of a function is a set of possible values of x. Okay. Kita tengok. Possible values of x. Dia punya input. Itu dia punya domain. Okay. Which defines a function. Whereas range is a set of values of y that are obtained by substituting all possible values of x. Maksudnya... tak apalah, kita tengok gambar rajah dia dululah. Kita tengok gambar rajah. Ini discrete function dan ada continuous function. Kita tengok ini dalam graf. Kesemua input daripada X ni adalah domain. Dan semua data point yang dipetakan, yang dipetakan saja dipanggil sebagai range. Yang tak dipetakan contohnya adalah satu ni yang tidak dipetakan. Ini bukan range. Yang satu ni tidak dipetakan bukan range. Otherwise yang lain yang dipetakan adalah dipanggil sebagai range. Okey, dalam X ni itu semuanya domain. Semuanya domain. Itu untuk discrete function. Untuk continuous function, continuous function ni dia punya domain dia can be endless, can be infinity. Dia punya range pun bukan be infinity, tapi for the sake of simplicity, katakanlah ini dia punya curve. Ini dia punya garisan lengkung dia. Jadi inilah dia punya domain. Dan inilah dia punya range. In reality, curve macam ni dia akan go forever. Dia akan go forever. Okay. So itu dia definisi range and domain. Boleh faham tak, Syafi? Boleh. Nanti kalau kita buat latihan nanti, insyaAllah kita akan lebih faham lah. Buat masa ni, kita terima dulu macam ni. Masalahnya dalam set ni, dia ada banyak sangat terminologi yang kena hafal. Tadi kita dah belajar tentang apa? Objek. Ada banyak-banyak terms. Satu, elements. Element ni everything lah. Macam ini element, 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 element. Kalau ada satu yang tak map pun, itu pun element. Semuanya. Itu adalah element. Kemudian kita belajar tentang satu, yang dipanggil sebagai objek. Salah hijau pula lah objek. Objek. Objek ni adalah element dalam input. Ni element lah. Dan image. Image ni adalah elemen di dalam output. Sinilah. Kemudian ada pula domain. Dia nanti kita akan belajar tentang codomain dan range. Kita akan belajar lagi lah. Okay, so dia ada banyak terminologi. Kadang-kadang terminologi ni membuatkan kita jadi sedikit keliru. Tak mengapa keliru sedikit tu. Sebenarnya saya sendiri pun kadang-kadang tak hafal pun terminologi ni. To tell you the truth, saya kadang-kadang tak hafal pun. Tapi yang saya pastikan diri saya ni boleh faham apa yang dimaksudkan dengan semua yang dicerita kat sini ni. Okay, kalau ada masalah nak menghafal semua terminologi ni, jangan risau.
bila kita progress lagi dalam lesson matematik ni, insya-Allah benda tu dia tak jadi satu masalah yang besar. Okay, itu domain and range of a function. Kita tengok lagi domain, codomain and range. Okay. Domain ni basically adalah set X. Ini domain. Set X ni adalah domain, iaitu set yang sebagai input. Codomain pula adalah set untuk output. Termasuklah output yang tidak dipetakan. Segala benda yang ada di dalam set Y dipanggil sebagai codomain. Okay, description sikit. Ambil daripada textbook ni. The elements in set X are the values of X. Okay. Ini dia. Ni. The elements in set X. Okay, ni set X. Set X ni keseluruhan ni. Element adalah setiap satu lah. Element dalam tu. They are the values of X. X huruf kecil. Tengok sini. Jangan keliru lah. Kita ada huruf besar X, ada huruf kecil X. X ni, yang X huruf kecil ni mewakili element dalam dia. Ataupun mewakili objek. X huruf kecil mewakili objek. X huruf besar mewakili domain. Maknanya kesemuanya sekali. Collection of objects. Atau collection of elements in set X. Manakala codomain pula ialah set Y. Ataupun set output. Walaupun ada elemen di dalam tu tidak dipetakan. Contohnya 11. Tidak dipetakan oleh fungsi f tu. Tetapi dia adalah salah satu daripada codomain. Satu elemen di dalam codomain. Alright. Alright. Boleh faham tu? Faham ya. The elements in set Y are the possible obtain values. Possible obtain values. Possible maknanya kemungkinan akan dipetakan oleh fungsi f. Fungsi atau function f. This is now known as codomain. Kesemuanya. Okay. Sekarang ni kita nak tengok beza di antara range dan codomain. The elements in set Y that are mapped. Yang map saja, yang mana dia telah dipetakan from X, are the actual obtained values of function F is known as range. Okay. Maknanya elemen yang ini saja dipanggil sebagai range. Yang sebelah ni tidak dikira sebagai range sebab dia tidak dipetakan. Okay tak? Okay. Alright. So contoh, domain. Domain apa dia? Domain ialah 1, 2, 3, 4. Kesemua nilai X di dalam set X ni, itu adalah domain. Alhamdulillah. Kita kena tulis dalam set notation tau. Set notation ni dia ada curly bracket tu. Ni kadang-kadang kita panggil sebagai curly bracket. Kadang-kadang kita panggil sebagai braces. Satu lagi apa? Curly bracket. Ada lagi, saya dah lupa dah. Ada lagi benda perkataan dia. Saya lupa dah. Tapi yang saya biasa guna curly bracket ataupun braces lah. So itu domain. Codomain pula kesemua elemen di dalam set Y. 3, 5, 7, 9, 11. Sebab tu dia bubuh lah. 3, 5, 7, 9, 11. Itu adalah codomain. Di dalam set notation. Range. Range are the elements that are being mapped by function F. So, semua yang dah dipetakan, 3, 5, 7, 9. 3, 5, 7, 9. 11 tak termasuk di dalam codomain. Okay, boleh faham? Boleh. Alright. Kita tengok. Okay, kalau faham, kita tengok contoh. Next example. Okay, example 4. Determine the codomain, domain, codomain and range for each of the following functions f. Okay, cuba tengok sini. Untuk a, domain qrs.
PQRS. Pandai pun. PQRS. Kena bubuh curly bracket sini tau. Ha. Okay, kena bubuh sebagai satu collection. Satu collection menggunakan curly braces, curly brackets. Codomain. Codomain curly bracket 13479. Yes, betul. 13479. Alright. Range. Range. Satu yang dipetakan saja. 1, 3, 7, 9. 7 and 9. Exactly. Itu soalan A. Senang saja, straightforward. Okey. Soalan B ni kena tengok graf dia rapat-rapat lah. Okey, domain. Domain curly bracket negative 2. Negative 2. 0 to 4. Eh, 0 to 1. Eh, 0, 1. Oh, 1, ada 1. Yes, betul. 0, 1. 1. 2, 3, 4. Okay. Ha, mata memang sensitif nampak semua. Ini 3, ini 1. Very good. Codomain. Codomain 0. Eh, kena juga lah. Boleh kan? 0. Ya, yeah. 0 ada. 0, 2, 0, 2. Eh, 0, 1, 0, 1, 2. Ah, 01 pun ada lah. Ya, betul. Codomain 01. Eh, jap. 0 pun boleh lah bubuh sebenarnya. Sebab 0 tu ada kat situ. Walah. 1. Oh, dia. Ah, 0 1 2 3 4 5. Yes, okay. Range. Range. Ya. Yeah. Range dia yang Y tu kan? Ya, yeah, Y yang dipetakan saja. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ya, yeah, betul. 1, 2, 3, 4, 5. Betul tu? Okay. Ajak ni pun ajak. Siapa tu adik kan? Apa dia? Adik kan tadi? Ah, adik ke? Adik. Ish, dia kacau. yang ni dia lain sikit ya. Ini saya ceritakanlah. Domain apa dia? Domain kat sini. Kita tengok. Domain dia 0. Dia tak boleh sebut dah macam tu. Okey. Oh, tak boleh. Tak boleh dah sebut. Dia kena ni kan apa yang lebih kurang macam tu kan. Dia kena guna julat, dia kena guna range. Guna julat. Ya, dia kena guna julat. Iaitu x eh. Sini x lah. X pada 0 sehingga 3. Sini. Codomain. Codomain 2. 2 kurang y. Atau sama y ataupun fx lah. Fx dia tak, sebab gerah dia tak bubuh y, jadi kita bubuh fx lah. Fx lepas tu paling tinggi dia 6. 6, yes. Range range 2. Sama juga sebenarnya. Sama macam codomain, ya. FX 6. 6, exactly. Okay, good. Okay, very good. Okay, itu example 4. Kita tengok example 5. Okay, 5 ni. Okay, tak apa. Kita tengok dulu example 5. Dia panjang sikit ceritanya sebab kena sketch graph. Okay, function F is defined as... Okay, it's defined as this. Ada modulus lagi siap. Okay. Sketch the graph of F in the domain of... alamak, ada tertinggal kat sini. Domain.
of x. Ini sebenarnya kat sini yang tertinggal tu 2 eh. 2. Okay. 2, 2 tertinggal situ 2 eh. Sekejap, sekejap. Bagi saya edit lah. Bagi edit sekejap eh. Ha, ni dia. Delete balik sini. So tertinggal situ 2. Alright. Okay, sketch the graph of f in the domain minus 1 ke 2 and state the corresponding range of f for the given domain. Okay, yang ini dia bila nak sketch ni dia jadi satu masalah sikit sebab kita kena buat satu table lah. Okay, katakanlah sini kita buat x. Kemudian saya letakkan y bersama dengan fx atau bersama dengan modulus 2x tolak 1. Okey. Okay, kita buat kita start daripada negatif 1 0 sekejap. Oh, jadi kita kena ada juga satu lagi nilai setengah eh. Kita kena ada setengah juga. 1 dan 2. Ah, sampai 2 saja. Okey. Setengah ni penting sebab ada sebabnya. So kita kena buat satu table lah. Macam ni. Okey. Jadi, kita tengok dulu. F negatif 1. F negatif 1 berapa? 2 darab negatif 1. Tolak 1. Iaitu modulus negatif 2 tolak 1. Itu modulus negatif 3. Oh, sekejap. Modulus negatif 3. Iaitu bersama dengan 3. 3. Alright, kita letak 3 sini. Kita tengok F kosong. 2 darab kosong tolak 1. Iaitu sama dengan 1, negatif 1. 1 sama dengan 1. So, 1 sini. Ah, kenapa saya letak setengah situ? Sebab nak bagi cantik bentuk dia dan tu. Ah, ya, dia punya ke bawah dia. Sebab itu titik minimum dia. Titik minimum, titik minimum dia. Iaitu jadi 1 tolak 1. Kalau tak 1 sama dengan 0. Kalau tak ada ni setengah ni dia tak ada kosong sini. Okey, kemudian saya letak sini pula eh, berterabur sikitlah. F1 bersama dengan 2 darab 1 tolak 1 iaitu bersama dengan 1. Ah, 2 tolak 1 bersama dengan 1. 1. F2. 2 darab 2 tolak 1, 4 tolak 1. 4 tolak 1 sama dengan 3. Jadi 3 eh. Jadi ini 1, ini 3. Jadi bolehlah kita sketch. Okey, bila disebut sketch. Bila disebut sketch ya, maknanya kita tak perlukan kertas graf. Okey, tak perlukan kertas graf. Kalau graf kita kena betul-betul buatlah. Ambil kertas graf kena membaris semua tu. Kalau sketch ya, kita boleh guna freehand pun boleh. Kalau ada pembaris lagi baguslah. Gunalah pembaris. Jadi kita buat macam inilah. Ini paksi x, paksi y, ini paksi x. Jadi kita bubuhlah range dia 1 0. Ya, saya buat besar sikit. 1. Saya buat besar sikitlah. Sampai sinilah. Ini 1 0. 1 2 1 dan setengah. Kosong 1, sorry. Ini tak perlu, dia nak setengah saja. 1 per 2, 1 dan 2. Okey. Jadi, guna pen merah pula dah. Oh ya, yeah, sorry. Ada lagi. Dua,
3, 1, 2, 3 lebih kurang lah. Okey. Kalau x bersamaan negatif 1, y bersamaan dengan 3. Jadi kat situ. Kalau kosong, dia jadi 1. Alah, silap pula lah. Kat sini. Kalau kosong, dia jadi 1. Sini. Kalau setengah, jadi kosong. Kalau 1, jadi 1. Kalau 2, dia jadi 3. Jadilah satu garisan lurus. Macam ni. Ah, lebih kurang. Nampak si Y tu takkan patutnya letak FX eh? Ah, dia boleh guna FX. Dia macam ni tau. Ha, ni kadang-kadang orang confuse juga. Y ke FX? Kalau kita assign Y. Ni, saya dah ada assign Y bersama FX. Oh. Ah, kita boleh letak Y. Kalau kita FX pun tak mengapa. Tapi saya suka letak Y lagi. Oh. Sebab Y boleh represent FX, boleh represent GX, HX, macam-macam function. Kalau kita FX, jadi kita tak boleh nak letak GX dan HX lagi dah. Itu sebab dia. Nanti mungkin tak obvious lagi kenapa sebab dia. Tapi itulah, nanti satu hari nanti bila dah buat, selalu buat, mungkin faham lah. Kita grafkan elok-elok. Okay. Kalau kita dah lukis, dah lakar graf ni, kita dah dapat dah separuh markah. Lagi separuh markah ni datang mana? Dia suruh cari apa? Dia suruh cari range. Range of F of the given domain. Jadi ini discrete ke ini continuous ni? Discrete. Dia bukan discrete tapi dia continuous. Continuous. Macam mana aja continuous pun? NUOUS kot. Continuous. Macam ni. Continuous function. Kenapa dia continuous function? Sebab dia ada range satu. Nampak range tau? Dia bukan bagi discrete tau. Values tau. Dan dia can go. Dia punya value dia boleh jadi sini, boleh jadi sini. Mana-mana in between boleh. Hanya kita gunakan saja nilai negatif 1, 0, setengah, 1, 2 kat sini. Sebenarnya apa-apa pun boleh. Asalkan dia punya domain dia yang seperti yang dia nyatakan di sini. Itu dia punya domain. So, ini continuous function. So, kalau kita nak tulis range, kita kena tulis dalam bentuk continuous. So, range dia apa? Range dia ialah... negatif 1. Tak. Range dia dari sini ke sini. Ingat tau, range ni pada output tau. Output. Jadi, kita boleh bubuh range dia... FX kosong. Nak bubur Y minta apa? Daripada kosong sehingga? Tiga. Betul. So ini jawapan dia. Oh, okey. Faham eh? Faham. Okey. So itu contoh. Apa lagi? Itu sajalah. Ada apa nak tanya sini? Tak ada. Okay, kalau tak ada apa-apa nak tanya, saya nak tanya. Ada latihan sikit lah. Okay, ada dua soalan ya. Ada dua soalan, A, B dan C. Ada enam soalan lah basically. Soalan ni, determine the domain, codomain and range of the following functions. Kita tengok A dulu. Ni A ni dia... Okay, cuba tengok. A ni dia punya continuous ke... discrete function. Discrete ke continuous? Rasanya continuous. Discrete. Sebab graf dia, graf apa tu orang kata tu? Apa dia panggil? Scatter plot. Scatter plot. Dia punya titik dia scattered around.
titik di sana, sini, situ. Kadang-kadang ada pattern, kadang-kadang tak ada pattern. Dan tidak ada garisan menyambungkannya. Oh, itu scatter. Ini dia kata bagi scatter plot. So ini adalah discrete function. Okey, alamak, salah hijau pula. Discrete function. Okey. Nyatakan domain dia dulu. Domain dia. Ya. Curly bracket. Yes. Negative 2, negative 1, yes. 0, 0, 2, 4. Yes, okay, good. Codomain. Codomain 1. 1. 1, 3, 4, 5. Okay. Di sini dia agak, apa tu orang kata tu, ada sedikit kekeliruan lah. Saya rasa, saya rasa kita kena masuk sekali dua sekali kat sini. Dua? Sebab dua dia show dalam tu. Tapi tidak dibetulkan. Tidak dibetulkan. No. Jadi satu. Ya, zero tak payah. Zero. Zero itu pun saya rasa tak perlulah. Nak masuk pun tak apa juga. Sebab dia ada kat situ. Tapi tak perlu. Tak perlu bubum tak apa. Range pula. Range mana yang disebut kan? Yang mana yang dipetakan saja? Yang dipetakan. 1, 3 lah kan? Bukan 1, 2 kan? 1, 3. 1, 3, 4, 5. Ya. 2 bukan dalam range kan? Sebab 2 tidak dipetakan. Okay, good. B pula. Domain. Oh, domain dia. Domain dia JKLM. Okay. JKLM. Codomain. Codomain 2, 3, 6, 7, 10. 2, 3, 6, 7, 10. Range. 3, 7. 3 and 7 only. Yes. Whereas 2, 6 and 10 are not being mapped. So, they are not included in the range. Okay. C pula. Domain. Okay. Ini continuous function ke discrete function? Itu discrete. Continuous function. Yeah. Continue function. Okay, yang ini pun tadi ni, ini pun discrete ni. Discrete, yang ni continuous function. Alright. Okay, domain apa dia? Domain dia negative 3. 0, 1. Okay, ini continuous tau, bukan discrete tau. Dia tak ada, tak boleh bubuh tu. Dia kena bubuh. Dia tak ada curly bracket tau. Kena tanya curly bracket. Dia kena ada tanda ni. Lupa, sorry. X kurang daripada benda tu. 5. Yes. Codomain 2. 2 to 6 eh. Okey lah, boleh lah. X 6. AY 6. 6 eh.
Dekat sini sebenarnya bila sebut kolomennya, boleh juga kita letakkan zero. Boleh, boleh kita letakkan zero. Ha. Sedua pun boleh, zero pun boleh. Sebab tapi zero... Tapi dia tak sentuh. Apa dia? Tapi dia kan tak sentuh zero. Ah, ha, dia tak sentuh zero. Dia memang tak sentuh zero. Tetapi sebab range tu di dalam gambar rajah ni kosong. So tak apalah, kita bubuh dua tak apalah. Itu yang kita kata sebagai sesuatu yang arguable lah, maknanya boleh di didebatkan. Boleh jadi kosong dalam range, dalam kodomain mungkin mungkin juga tidak. Okey, range lah. Range dia 2.6 itu dia. Itu range dia. Okay, very good. Okay, remember kodomain ni boleh jadi dua, boleh jadi start dan kosong. Sebab apa? Sebab dalam gambar rajah tu ada apa tu, ruang untuk kosong tu ada. Sebab itulah kadang-kadang saya rasa kodomain tu maksudnya kosong sekali. Dan range tu nanti sebab kosong tidak dipetakan. Anything below than 2 tidak dipetakan, ya. Mana dua, nilai yang di bawah 2 tidak dipetakan langsung oleh fungsi ni. Okay, alright, okay, next one is will take some time. Ni soalan yang terakhir untuk hari ni. Ada 3 tapi dia melibatkan sketching a graph. So macam ni, why don't you do this, Syafi, now? Yang kalau setakat mana kita boleh buat lah. A, buat ada kertas kan? Cuba lakarkan graf dia untuk domain ini. Negative 2, antara X dan negative 2 to 4. Lukiskan dalam, dalam kertas. Dah siap tu, ambil gambar, hantar pada saya. Boleh tak? Boleh lah. Nah, sama ada hantar pada saya, kalau tahu nombor ataupun hantar pada grup lah. Grup tu ada 3 orang je. Kita berdua dengan your mother je. Okay, dia nak lakarkan juga kena bubuh sekali dia range. Corresponding range for the given domain. Okay, boleh buat sekarang. Take your time. Kalau tak siap, kita buat ni, kita trick ni sebagai homework lah. Cikgu, kena buat range je, cikgu. Aha. Kena buat range dia ke? Range pun kena beritahu. Tulis sekali lah dalam kertas tu, ambil gambar sekali. Saya dah hantar soalan A, cikgu. Oh. Jangan sekejap, eh. Okay, saya tengok sekejap, eh. Okay. Ini dia. Wow, okay. Kita tengok ni dulu. Sini. Okay. X, okay. Fx, x tambah 1 modulus. Okay, negative 2. 1 betul, negatif 1, 0 betul, 0, 1 betul. Alright, okay. Yes, okay, graf dah betul lah, cantik dah. Okay, domain. Okay, buat domain, okay, domain 2 ke 4, okay, codomain. Alright, range. Very good, bagus tu. Very good. Yeah. Okey, ha, ini okey. So kita pun ada tinggal 3 minit saja lagi ke 10:30. So yang B dengan C tu buat kat rumah lah. Okey. Okey, kemudian hantarkan jugalah cepat mungkin lah. So that saya boleh check. Okey, ya? Oh, cepat mungkin, eh. Ah, bila-bila masa lah. Tak kisahlah. Oh, kalau malam ni sibuk kata buat esok. Ya, mat lu kan. Ah, ya, mat pun nak kena buat juga. Oh. Tak, kerja mat dah siap dah. Semua okey. Ya, saya kena hantar waktu ni. Waktu Max tu. Ah, yang Max tu, kalau dah siap tu, hantar dekat WhatsApp. Hantar je. Hantar je. Lisa hantar esok. Okay, eh.
Alright, yang lain B dengan C tu bagai rumah. Kita akan jumpa lagi next week untuk bincang pasal dia punya ni lah. Jawapan dia, okay? Terima kasih. Okay, sama-sama. Assalamualaikum. All the best. Salam.